Ha, jom kita masak ikan siakap steam. Bahan-bahan dia senang je. Halia, bawang putih, bawang besar. Kita boleh juga campur sayur-sayur. Azhar campur sayur cendawan, jagung kecil, kemudian cili kuning, bunga kopis. Ha. Kemudian bahan-bahan yang lagi adalah daun ketumbar, kube ayam, cili padi, daun limau purut, limau nipis dan serai 3 batang. Dan ini adalah watak utama ikan siakap. Ini adalah cara potong ikan. Tara! Ha, jangan bagi putus. Potong elok-elok. Hati-hati. Siap, cantik kan? Ha, tak putus pun. Seterusnya, panaskan minyak, masukkan ikan, kita tabur serai yang telah diiris tadi. Pula air. Air ni kita boleh masuk paras ikan ataupun kalau kita nak kuah banyak, kita boleh campur air banyak sikit. Kemudian kita masukkan kube ayam. Seterusnya kita tutup dalam beberapa minit supaya ikan masak. Ha, bila buka kita taburkan garam secukup rasa. Masukkan semua sayur-sayur tadi tu. Masukkan sedikit sos tiram untuk rasa yang sedap. Yang ini paste limau kasturi. Kita masukkan tau. Aizah guna limau ni tau. Masukkan limau purut pula. Tara! Ha, kita buka dia. Masukkan pula bawang besar, cili dan daun ketumbar. Masak. Jom kita hidang. Perah limau tadi ke atas